cicak burung berbunyi, nyinuk ke hati aku ke diri. Okay, look here. You run with the ball. Slowly. Run. Run. Tahu partner dia. No, no. With the ball. With the ball. Huh? You ball. Ball all this time. Atas the ball. Gunakan ni. Jangan gunakan ni. Come. Red, boleh. One more time. Go. Go. Well done. Well done. Good one. Good one. That's it. Hey, hey, hey. Go. Okay, stop that. Stop the ball. Okay, stop that. Okay, sampai sini. Lepas the ball there. Pass. Go there. Then, bring the ball. Then you follow like, hey. Kejar. Just back. Now what you do? Right. Okay, all right. Aduh, jumpa dengan kucing FC lagi. One at a time, eh? Kejar. Lupa tangkap, nak? Okay, faham tak? Bisa set ya? Look, okay. Satu jok, eh? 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 Satu jok, eh